Fatia, saya ada ada apa? Ada dua mata. Tunjuk mata, mana mata? Ada dua mata, ada dua kening, ada hidung dengan mulut. Okay, bye. Saya ada dua mata. Mana mata? Mana mata? Mata kat situ. Ah, dua mata, dua kening. Mana kening? Kening dekat tu gambar tu. Ah, dua kening, satu apa? Hidung. Mulut. Okay, bye. Hai, saya ada mata dua. Nama apa? Saya Hawa. Hawa. Okay, saya ada mata dua. Okay, tunjuk mana mata. Okey, lagi? Dua kening. Dua kening. Lepas tu? Satu? Hidung. Lepas tu satu? Mulut. Okey, bye. Bye. Saya Amanda. Okey, Amanda ada apa? Hidung. Dua mata. Dua mata. Mana tunjuk mana mata? Okey, dua kening. Dua kening, tunjuk kening. Satu? Satu hidung. Satu? Satu bulut. Okay, bye. Bye. Fahira cakap. Saya ada dua mata. Tunjuk mana mata? Okay, dua. Dua kening. Lepas tu satu? Satu hidung. Okay, satu? Satu mulut. Okay. Bye. Hai. Nama saya Martin. Saya Martin. Martin ada berapa mata? Empat. Mana mata? Mata. Mana mata? Tunjuk, tunjuk mana mata? Ni, dekat sini ada dua? Dua. Dua mata. Hidung. Mana saya hidung? Mana hidung? Tunjuk hidung mana? Hidung. Okay, mana mulut? Huh? Mulut mana? Apa mulut? Ah, ada satu mulut. Ada satu mulut? Sikat. Okey. Bye-bye. Bye-bye. Hai, saya Hanun. Okey, Hanun nak cakap apa? Saya ada? Saya ada mata. Mata? Ada berapa mata? Dua. Okey, lepas tu? Mulut. Mulut? Tunjuk mana mulut? Dekat gambar, dekat gambar. Dekat gambar mana mulut? Okey, mana hidung? Okey. Bye. Cakap bye. Hai, nama saya Zafran. Cakap. Hai, Zafran. Nama Zafran. Okey, Zafran ada berapa mata? Dua. Dua. Dua mata. Okey. Lepas tu, ada satu hidung. Mana hidung? Hidung mana hidung? Hidung. Hidung mana? Hidung sini, hidung. Okey, mulut? Mulut mana mulut? Ah, pandai. Okey, tunjuk. Tunjuk yang Zafran lukis tadi. Cantik tak Zafran lukis? Lukis. Ah, bye. Cakap bye-bye. Bye. Anas, saya Anas. Okey, Anas ada apa? Anas ada dua? Anas ada dua. Dua apa? Mata. Okey, tunjuk mana mata?
Dua kening. Mana kening? Okey, lepas tu saya ada apa? Ada mata dua. Okey, lagi? Ada satu. Okey, lagi? Ada lagi satu. Okey, bye.